Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Kita di sesi akhir lah bahagian pembentangan Saya berkenaan buku ni Iaitu saya hanya ambil sentuh tentang Bab yang pertama Iaitu latar belakang golongan kuburiah Dan bab yang kedua ni saya rasa saya tak sentuh sangat lah Iaitu kemunculan, kemunculan golongan kuburiah di dunia ia ni perbincangan panjang dan besar dan luas. Uh, akhir sekali kita ambil kemunculan golongan kuburiyah di Yaman. Itu pun saya dah setuh beberapa sikit. Sekarang ni kita ambil secara kesimpulan sebelum kita buka persoalan-persoalan lain lah. Uh, tentang Habib Al-Habshi tadi. Hafizah Kita ucap uh, terima kasih di atas komentar-komentar dan soalan-soalan dia tadi. Dan sekiranya ada lagi perbincangan-perbincangan uh, ataupun persoalan yang nak ditimbulkan InsyaAllah uh, saya bersedia untuk kita bertemu di uh, waktu rehat nanti InsyaAllah di waktu jamuan nanti untuk kita kalau ada perbincangan yang boleh kita panjangkan Sekiranya tidak mencukupi masa InsyaAllah kita berlapang dada dan kita sentiasa terbuka untuk membuat perbincangan <tuh> Dulu uh, semasa zaman saya belajar dulu di Yaman, uh, kami di Sana'a ketika tu saya diamanahkan sebagai uh, presiden Persatuan Pelajar Malaysia di Yaman dan antara projek awal uh, masa saya pegang uh, presiden sesi uh, sesi presiden di Yaman ni, antara projek awal saya saya buat ziarah mahabbah pelajar-pelajar Sana'at khususnya Esko-Eskor persatuan ke bumi Hadramaut dan kita bertemu dengan pelajar-pelajar dan antara agenda yang kita buat tu adalah kita nak berbincang isu-isu yang menjadi uh, perselisihan di antara pelajar Sana'at dengan pelajar Hadramaut tetapi maklumat yang kita dapat uh, dinyatakan bahawa Al-Habib Omar tidak bersetuju dengan perbincangan ataupun kita kata pendebatan tu. Oleh kerana itu kita batalkan perbincangan jadi kita hanya buat pertemuan mahabbah kemudian kita buat pertandingan bola. Tu saja yang kita buat. Ha. Tiba-tiba bila balik di Malaysia ada seorang yang cakap dia kata dia yang ajak debat kita yang tak nak pula. Ha ni saya rasa macam dikelirukan maklumat situ. Sedangkan kita datang dari jauh. Kita datang dari Sonaak. Untuk bertemu dengan sahabat-sahabat uh, secara mahabbah. Kita datang untuk berbincang tetapi ditutup pintu perbincangan atas dasar wala dan samikna wa ata'na kepada Al-Habib Umar Hafizahullah. Uh, ini pengalaman kita lah. Uh, dan bab yang keempat, kelima dan keenam ini akan dibincang secara panjang lebar oleh al fadhil Ustaz Adli lah iaitu peranan ahli-ahli sufi dalam menyebarkan aliran kuburiah serta usaha ulama mengatasi golongan kuburiah dan kekeliruan golongan kuburiah dan jawapan terhadapnya. Ini isu-isu yang kita kira isu yang paling uh, kemuncak lah yang patut kita sama-sama dengar dan fahami dengan baik. Okey, untuk akhir dalam sesi saya ni tentang kemunculan golongan kuburiah di Yaman. Sebagaimana yang sebut, saya sebut tadi, berdasarkan sejarah fakta sejarah yang Ustaz, ada soalan. Hmm. Boleh? Boleh, boleh. Okay. Uh, pertama, pernah dengan hujah boleh ambil berkat tanah di Tarim kerana ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ambil tanah untuk berubat. Soalan kedua, adakah mereka di Hadramaut melakukan kesyirikan secara besar-besaran? Okey. Soalan pertama Nabi pernah berubat dengan menggunakan tanah. Kita akui, kita terima hadis tu ada. Tetapi tanah yang Nabi ambil itu tak ada kaitan dengan mana-mana kubur. Tidak diikat dengan mana-mana kubur. Isu yang kita pertikaikan apa yang dilakukan oleh pelajar-pelajar di Harga Mauk ini dikaitkan dengan kubur fulan bin fulan. Ini yang kita bincangkan. Memang kita akui Nabi pernah berubat dengan menggunakan tanah. Ada warik hadis dia. Nabi pernah berubat dengan menggunakan air. Ada hadis dia. Tak, Nabi pernah berubat dengan minyak. Ada hadis dia. Itu tidak dinafikan. Tetapi yang kita bincang Kenapa dikaitkan tanah dengan kubur sekiang Kenapa dikaitkan dak Air dengan Wali sekiang contoh ha, Bila ada kaitan itu Inilah kita kata pintu-pintu Kepada kesyirikan Soalan kedua adakah mereka membuat Kesyirikan secara besar-besaran Saya tak pernah menyatakan benda ni Tak pernah keluar daripada Mulut saya di mana-mana kuliah bahawa mengatakan golongan Habib ataupun di Harmaut ni mereka adalah syirik, mereka adalah kafir ataupun sesat. Itu tak pernah keluar daripada mulut saya. Tak, aa, boleh cek balik semua kuliah-kuliah ataupun rakaman-rakaman cuma saya sebut saya tidak bersetuju sebagaimana ulama-ulama yang saya belajar di Amang mereka tidak bersetuju dengan amalan-amalan upacara-upacara yang dilakukan ketika ziarah kubur yang dilakukan sama ada di ziarah kubur Hu ataupun uh, ziarah kubur Habib-Habib. Itu yang kita bincang. Soalan dia jatuh ke syirik, sesat ataupun binah, oh, itu kita serah kepada para ulama yang lebih arif, lebih alim. Tak. Saya hanya bertanggungjawab menceritakan apa yang berlaku supaya khususnya masyarakat mak, tak, masyarakat kita di Malaysia ni faham apa sebenarnya dia harga mahu ni. Sebelum dia nak hantar pelajar, sebelum dia nak uh, apa ni pindah, nak Menetap terus di Hadramaut Dia kena tahu dulu apa yang berlaku Itu sahaja dah okay. Jadi dalam bab yang ketiga ni Kewujudan golongan kuburiyah di Yaman Secara sejarahnya disebut Mana di peringkat awal lagi Dia telah berlaku Dengan kemasukan Fahaman-fahaman uh, syiah Dan juga fahaman-fahaman uh, uh, Khawarij tak, di awal ni sejarah lama ni kita kita sebut tak masuknya. Saya juga tak pernah mengiyakan dan tak pernah membantah uh, dakwaan yang mengatakan Isa Muhajir ini adalah ithna asyariah. Ini ada dakwaan tapi saya tak pernah kata saya bersetuju dengan dakwaan ini ataupun saya membantah sebab kita tidak memiliki fakta yang jelas tak, maknanya maklumat yang tepat tentang siapakah sebenarnya Isa Muhajir yang mula-mula datang bawa uh, kita kata keluarga, susu galuh keluarga ahli baik di bumi Hadramaut itu sendiri. Wallahu alam saya tak pernah menafikan dan tak pernah mengiyakan. Jangan uh, menisbahkan benda itu pada saya lah. Tak. Yang pasti di Yaman pernah masuk golongan Syiah Isna Asyariah. Di Yaman pernah masuk golongan kita kata Uh, apa eh uh, khawarij dan sebagainya ini sejarah telah membuktikan apa yang berlaku di Yamamah dan mereka mereka masuk dengan membawa fahaman-fahaman sebagaimana yang kita bincang ini iaitu fahaman al-quburiyah sudah pasti tak ada seorang pun yang akan menisbahkan fahaman ini kumpulan yang memuja ataupun melampau dalam memuja kubur ni tak ada seorang pun menisbahkan kepada mana-mana sahabat yang pernah diutus oleh Nabi SAW di Amal sebab jelas daripada hadis Sayyidina Ali tadi antara misi utama Sayyidina Ali bila diutus ke Yamak antaranya membasmi kubur-kubur yang telah ditinggikan iaitu kubur-kubur yang dimuliakan dan sebagainya Teh. maknanya benda ni telah datang muncul di kemudian tak selepas daripada zaman Para sahabat selepas daripada zaman-zaman uh, apa ni zaman-zaman emas Islam itu sendiri faham munculnya kumpulan-kumpulan ni dan alhamdulillah para ulama tidak berdiam diri sebagaimana yang kita sebut para ulama telah menulis dan telah uh, menentang habis-habis tentang uh, pemujaan kubur ni dan kita boleh tengok kesan dia antaranya kita boleh tengok di Sana'a itu sendiri di tempat munculnya ulama besar iaitu Imam Ibn Amir As-Sana'ani begitu juga diteruskan selepas pada tu Imam As-Syaukani rahimahullahu ta'ala membasmikan sungguh-sungguh penyakit pemuja uh, pemujaan kubur yang melampau ni <coughs> tinggal lagi di Amang hanya beberapa tempat sahaja kita sebut secara umumnya tiga tempat ini tak? pertama di Jiblah iaitu kubur uh, Queen Arwah uh, yang sehingga hari ini masih lagi Uh, dibuat upacara-upacara terutama dari golongan Ismailiyah dari Pakistan India. Kumpulan ni kita boleh kenal di Malaysia pun ada kumpulan ni lah. Dia akan pakar segala serba putih, baik lelaki baik puan dia dia akan pakar serba putih, payah putih, jubah putih, semua putih lah Ha, dan dia fikrah dia memang fikrah kuburiah. Dia memuja kubur uh, Queen Arwa yang ada di bumi Jiblah. Tak, Jiblah ni antara Ib eh, antara Taiz dengan Sana'a. Ah. Ha, tempat ni saya pernah pergi, pernah sempat belajar dengan seorang syekh ataupun qadi di situ, Syekh Ali Syamsan rahimahullah ta'ala. Dan saya pernah bertanya soalan tu kepada syekh, syekh, kenapa benda ni tak boleh buang? Eh? Kubur ni kenapa tak boleh basmikan uh, upacara-upacara pelik-pelik? Eh? Dia kata, benda ni disokong oleh pihak kerajaan. Dia kata. Sebab geng-geng... Ismailiyah ni bila dia nak pergi ziarah polis yang eskok dia orang siapa <laughs> ke kubur tu orang tak jadi memang sebab tu sebagaimana di awal kita tadi ianya dipromosikan ditaja oleh kumpulan-kumpulan tertentu untuk menghidupkan tak ah apa apa benda-benda uh, sebegini tak ini kumpulan pertama kita kata yang ada dan cuma alhamdulillah kumpulan ni tidak diikuti oleh orang yang amang sangat <tuh>. ha, dia lebih kepada uh, zuar ataupun pelancong-pelancong daripada India, Pakistan. Sebab dia tikok bahawa ini adalah tok nenek dia, Queen Arwa ni. Ha, Queen Arwa ni, dia memerintah Yamang di zaman sezaman -se dengan pemerintahan Fatimiyah Mesir. Ha, sezaman dengan pemerintahan Fatimiyah Mesir. Jadi dia anggap dia ni keramak wali. Ha, sebab di Yamang, yang sempat pernah memerintah Yamang, orang puang, Tak, Yang pernah memerintah Yamang hanya dua orang. Kita ha? Apa ni Ratu Balkis ha? Di zaman Nabi Sulaiman Dan juga Queen Arwa ni Di zaman Kerajaan Fatimiyah Mesir eh? Ha? Berlaku macam-macam lah Yang utama kita kata Mengambil berkat lah Tak Mengambil berkat Sehingga Dia bersujud di kubur ni Haa Ha, dia bersujud di kubur sebab kubur betul-betul di, di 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 apa ni arah kiblat. Kubur Arwa ni masjid uh, jamek kabir di jiblah ni dia besar nah, masjid lama masjid, memang masjid tua mungkin dikatakan di zaman Queen Arwah ni lah dibina masjid ni dan di sana ada bilik suluk dia di bilik suluk ni dia ada tasbih dia yang besar lah. nah, di mehrak dan di sebelah kiri mehrak di situlah kubur dia nah, maka geng-geng ziarah kubur ziarah kubur Queen Arwah ni dia akan berebut gizmah yang situ Oh memang laki puang akan tak, baloh-baloh Aisyah -baloh, kan boleh duduk di di depan uh, kubur uh, tok nenek dia tu tak? ini satu dan macam-macam apa -macam lah yang dia buat dan yang kedua kita kata di uh, di Saadah di sini kubur imam-imam kepada uh, mazhab Hadawi ataupun mazhab Zaidiyah tu sendiri ya? Uh. jadi di situ pun saya setakat pengalaman kita tengok di sini kita kira yang paling teruk lah sebab di sini ada berlakunya uh, tawaf dan berlakunya uh, apa penyembelihan korban dan nazar di kubur imam-imam yang diorang sanjung ni masa nak pergi tuan nak pergi tengok budak-budak pun tanya mu mari dari mana ni kata kita kata dari Malaysia dia kata tempat mu ada kubur imam tak <laughs> tu soalan dia lah tempat mu ni ada kubur imam tak oh, kita kata tak ada oh tempat kita ada mana dia berbangga dengan benda ni tak dia berbangga <coughs> Adapun Tempat yang ketiga adalah kita kata di Hadramaut iaitu di kubur uh, para habaib yang kita sanjung tinggi mereka adalah ahlul baik kita kata. Tak, sekiranya sanak mereka bersambung. Sebagaimana pernah ditanya kepada Syekh Mukbir rahimahullahu taala tentang ahlul baik di Yaman ni. Syekh Mukbir tidak menafikan. Tak, Syekh Mukbir kata sekiranya mereka ni ada sanak susu galuh sampai ke Nabi, maka kita tak, kita mengiktiraf mereka kita berselawat dan nama mereka ada di dalamnya. Tak? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tetapi tidak me, tidak oleh kerana dia orang ni ahli baik, maka kita membenarkan segala tindakan dia. Tidak. Selagi mana dia sesuai dengan sunnah ajaran Tok Nenek dia, iaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita respect, kita sanjung keturunan dan agama dia. Tetapi kalau dia menyeleweng, daripada agama tok nenek dia maka kita tidak sanjung dia sudut agama dia kita tidak, kita tetap menghormati dia sebagai ahli keturunan nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tak. Oleh kerana itu kita kata di bumi Hadrumaut ni berlaku sebagaimana yang kita boleh tengok sehingga hari ni kita boleh tengok lagi ha apa yang berlaku di sana uh, hari ni saya hanya bincang tentang isu kubur ya. Kita tak bincanglah isu Ya qazah, isu apa lagi? Oh tu kita tak ada dalam perbincangan buku kita ni, tak. Tapi yang pasti benda tu berlaku dia mak. Tak, di peringkat awal dulu masa mula-mula kita bincang isu ni di Yayasan Ta'lim Ta saya sebut ada 9 isu, tak. Kita sebut salah satunya isu ya qazah. Dan pada masa ni sahabat-sahabat uh, kita dari pelajar-pelajar Hadramaut dia menafikan. Dia pernah datang ke rumah saya dia menafikan. Dia kata ni habis ni tak pernah ya pun Bung. Tapi hari ni secara tak? secara sarahah mereka mengakui adanya yakazah, <laughs> Dulu dia nafi. Bila kita sebut benda-benda gini dia kata tak ada, tak pernah buat pun, tak berlaku pun. Ha macam-macam. Jadi itulah secara ringkas tentang kemunculan golongan kuburiyah di Yamang yang kita uh, boleh sebut uh, sepanjang dari pagi tadi sampai ke waktu sekarang. Jadi saya rasa sekadar itulah uh, apa yang boleh saya sebut untuk akhirnya sebelum kita buka soalan apa, saya ulangi sekali lagi, saya tak pernah menisbahkan mana-mana habib, dia sesak dia kufur, dia syirik, dia apa tidak, tetapi kita bincang isu-isu yang dipertikai oleh ulama' Yaman tu sendiri, bukan ulama' dari luar bukan ulama' Mesir yang pertikai, bukan ulama' Saudi yang pertikai, tetapi ulama' di Yaman sendiri, tak walaupun kita dengar tadi seorang Al-Habib, Al-Habshi telah aa uh, kita panggil uh, mempertikaikan kredibiliti dua orang ulama dua orang tokoh yang kita sandarkan ni iaitu Syekh uh, Mualim dan juga Syekh Ali Bukair. Tetapi pun begitu kita kata dia tetap dihormati di kalangan uh, masyarakat Yaman baik Syekh Mualim maupun Syekh Ali Bukair. Mereka memiliki murid-murid yang ramai dan pengikut yang ramai dan mereka termasuk tokoh-tokoh yang dihormati di Yaman. Tak, aa, kita tak boleh Setiap tokoh ni mesti ada orang yang tak setuju dengan dia Tak, kita carilah siapa pun Baik Imam Bukhari ke baik siapa Sudah pasti ada yang sezaman dengan dia Yang tidak bersetuju dengan dia Ini perkara biasa kita kata Jangan siapa tahap ditahmah tentang akidah dia Ataupun tentang penyelewengan dia dalam membawa hadis-hadis Nabi SAW Jadi sekadar itu sahaja Sekali lagi saya minta maaf sekiranya ada tersilap, ada tersalah dalam menakalkan dan juga uh, terkasar bahasa dalam membincangkan isu ini. Dan bagi kita isu ini penting dan isu ini perlu dibincangkan. Sebolehnya kita nak di dipehok uh, berautoriti membincangkan isu ini sebab dia melibatkan rakyat Malaysia. Hari ini setakat maklumat yang saya dapat di Hadramaut sendiri, di Tarim tu sendiri, lebih kurang rakyat Malaysia yang ada di sana yang berdaftar dengan kedutaan Oman seramai 500 orang. Kita boleh bayang. 500 orang rakyat Malaysia yang berdaftar, yang tak daftar saya tak tahulah. Nak, yang berdaftar hampir 500 orang yang tinggal yang menetap di di bumi Tarim semata-mata kerana kerana terpengaruh dengan dakwaan-dakwaan berkaitan bumi Tarim dan sebagainya. Nah, Jadi oleh kerana itu kita nak kepastian, kebenaran apa yang berlaku dan sesuai dengan agama yang yang kita anuti bersama ni. Ini sahaja tanggungjawab dan uh, kita kata perlunya kita uh, ke depan dalam isu ni. Wallahualam alam sekadar tu kalau ada soalan boleh. Soalan kot live ke soalan kot benda ataupun kita sembang-sembang masa makan gigilah kalau Pukul apa? 12.30 12 Setengah jam kita beri soalan biasa lah, tu kubur tu sunnah lah kita kan tak bukan dia syidur rehal kan ziarah tak dia dah oleh kerana balik ha. ziarah kubur tak kira kubur ni tak syarat kubur lama tak kita kata kubur mana-mana kubur tak mana-mana kubur kita boleh pergi ziarah sama ada kubur tu kubur lama ke kubur habib ke tak kubur mak ayah kita ke sebagai tuntutan kita tak boleh tak ada masalah nah yang kita bincang dia syiddur rihal dia bersungguh berpayah tak sanggup um. sanggup tinggal Jumaat sanggup tinggal apa semata-mata untuk ziarah ni ini, ini bercanggah dengan dengan apa yang Nabi sebut lah tak, tak boleh siapa tahap tu isu kita bincang ziarah hu tu situlah siapa sanggup tinggal Jumaat tu dah dia tak salah dah dia kata lebih dua marahlah boleh tinggal Jumaat tetapi atas dasar ziarah tu <laughs> mesti sanggup tinggal Jumaat ini yang kita pertikai boleh Huh? <tuk tanggungi> ha? Ah tu isu lain pula sebab tak ada uh, dalam kubur dia dia. Okey. Bang, ziarah kubur sunnah. Kita berkali-kali ulang, ziarah kubur ni adalah sunnah. Tetapi kena buat sesuai dengan sunnah lah Jangan <tuk tanggungi> hanya sebut ziarah kubur tapi upacara dalam dia benda lain. Tak? Sebagaimana masyarakat jahiliah dulu dia buat haji. Nama dia haji ya, tapi upacara dia lain tak sesuai dengan syariat yang ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim. Kita tak boleh gitu. Sama juga buat ziarah kubur kita. Tak. Nama ziarah kubur dalam dia tentatif dia pun sama dengan sunnah yang Nabi ajar kepada kita. Ini kita boleh buat. Wallahu a'lam. Tak ada soalan online soalan tu. Nung no, di apa ni tu? Ah, ha. Betul -betul. jawablah dia. Ha, kita jawab. Kita tak menisbahkan benda tu. Tak bukan tanggungjawab kita untuk letak dia syirik, dia kafir, dia sesat. Tak tu bukan kerja kita. Tak itu kerja orang yang berautoriti. Termasuk ulama-ulama Yaman tu sendiri. Tak. Kita hanya bincang benda-benda yang kita tu, tidak bersetuju. Kita sebut dah. Yang kita kurang bersetuju. Ini pandangan saya lah. Adapun ha, di pihak Saadli kaget kita dengar Saadli lah pula benda dia kata kan. Ha, ha, ha. Saya setakat ni saya lebih berhati-hati. Dulu saya guna istilah puja kubur. Ha, kumpulan ni marah sebab dia kata puja kubur ni maknanya sembah kubur. Nah, okey kita tukar. Kita kata bukan bukan puja kubur lah kita kata melampau dalam tak uh, mencintai ahli baik Ayub ataupun sahna mencintai orang soleh. Hmm. Salam pertama batu nisan adakah dikira binaan? <coughs> Yang kedua, apa hukum berbenda dan berkosidah di kubur? Hmm. Batu nisan adakah dikira binaan? Lepas tu hmm. hukum berbenda dan berkosidah di uh, batu nisan pun kita kira tak sesuai lah dengan sunnah lah batu nisan ni kurang sesuai dengan sunnah lah nak kata dia dalam bentuk binaan wallahu alam lah. boleh rujuk ke sadli lagi uh, berkenaan dengan qasidah kita pelepas gitu je. Sekadar, tanda, sekadar tanda dia, boleh. Itu maksud dia batu nisan ni kita kira adat tempat kita, uruf tempat kita dak. Ha. Uh, sekadar untuk tanda kita boleh dak, sekadar tanda. Kalau kita pergi kubur bakat pun ditanda dengan labinah. Dak kalau kita perhati dengan labinah ni batu juga, cuma dak setinggi kita. Dak. Kita ni uh, apa ni kaedah kita gitu cara kita buat kalau di di bakat kita perhatikan mereka tanda dengan labinah ditinggikan sikit uh, apa ni kawasan kubur tu sebagai tanda dan diletak batu labinah sebutir je rasa kan tak sebutir je ini uruh tempat kita lah nak kata benda tu siapa tahap bida'ah oh, sesak masuk neraka tidak siapa tahap tu lah kita kata tak ha? alam. kedua berkenaan dengan qasidah di kubur ini kita kata upacara cara lah tak, ini termasuk dalam bidah. Bang, sehingga kita berqasidah, sehingga kita bergendang di kubur, ini termasuk dalam bidah. Sekiranya tuan-tuan bersetuju dengan saya bahawa uh, apa? Ziarah kubur ni adalah ibadah. Bila ibadah dia kena buat sesuai dengan tuntunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kalau tuan-tuan kata ziarah kubur ni bukan ibadah, ni upacara uh, apa ni hobi harian saya je. ya. terserah tapi kalau tuan-tuan kait dia adalah ibadah, maka mesti sesuai dengan tuntunan Nabi. Nabi ajar kepada kita pergi ziarah, beri salam, mendoakan si mati dan mengingati kematian. Cukup. Itu kaedah yang Nabi ajar. Nabi bukan sekali, bukan dua kali ziarah kubur ni, berkali-kali Nabi ziarah kubur dan itulah cara yang Nabi tunjuk kepada kita. Maka kita sebagai umat, berpadalah dengan apa yang Nabi tunjuk. Sekadar tu. Wallahualam. Lagi soalan, di Kelantan kebanyakan masih lagi adakan hey, raya enam kebiasaan dilakukan di kubur raya enam adakah dia termasuk dalam perayaan oh, kalau ni sebuah raya tu kita kata perayaan lah Nah. Loh, sebab raya nang dia buat raya nang di kubur. Adakah kubur mak ayah kita lebih mulia daripada kubur nabi? Tak. Kita tanya sesoalan Adakah kubur mak ayah kita ni Lebih mulia daripada kubur Nabi Sekadar dia nak pergi ziarah Tak Bawa adik-beradik oleh kerana dah Mari jauh ni tak Sekali-sekala balik Kita kata tak menjadi salah Cuma jangan terlalu kita ikat Mesti pada hari raya pertama Ada setengah masyarakat kita ni Lepas saya semayang raya tu Kita pergi rumah dia dia tak ada Mana dok kubur boleh ke Menjadi tradisi tahunan dia begitu tak? Rumah pertama dia pergi ziarah adalah kubur. Kita kata tepat tak dengan cara Nabi sambut raya. Tak? Bukan gitu Nabi raya Nabi ni pergi ziarah orang hidup. Bukan ziarah orang mati. Tak? Jadi kalaulah dia nisbahkan bahawa raya ke-6 tu adalah upacara raya dia di kubur, kita kata tak selayaknya lah. Sedangkan Nabi kata, Nabi larang jadikan kubur dia sebagai tempat perayaan maka kubur-kubur orang lain lagi-lagi lah tak boleh kita buat wallah soalan seterusnya oh banyak pula soalan siapa ke Adli adli tak kita ada beri nasihat pada mak ayah yang ingin menghantar anak-anak menyambung pelajaran di sana ada yang masih berfikiran terbuka ada yang dah tekak hantar anak antaranya sebab yakin pada kealiman Habib Umar sebagai orang, hmm. orang besar yang tak mungkin tak tahu benda salah benda syirik apa nasihat ustaz pada kedua-dua golongan kita kata gini sebelum kita nak atur pelajar-pelajar ni kita kena rujuk orang yang lebih arif lebih tahu tentang Yaman tak uh, antara orang yang saya cadangkan rujuk antaranya boleh rujuk ha, uh, siapa ni Tuan Guru Tuk, Tuk Ajadi kalau orang pah lah kalau dia pergi rujuk Tuk Guru Ajadi tak apa pandangan apa komentar Tuk Guru Ajadi tentang Hadramaut. ha, jangan tanya dalam ceramah dia kena tanya individu, ha, temu di rumah dia, tanya apa pandangan dia. Ni orang hak tahu, dia terlibat secara langsung. Sebab saya sendiri pernah terlibat dalam isu ni. Kita bawa kita ke tengah kan, kita bawa kepada Al-Fadi tuan guru kita, kita bawa kepada uh, siapa ni Ustaz Khalil antaranya. Boleh rujuk kepada dia, apa isu sebenarnya yang hak mau. Jangan kita dengar sebelah pihak kalau dengar dari Habib, ha, uh, macam orang kita pergi ke tau miang bang, dia tanya gua ni sedak dak tau miang oh dia kata ah min hana <laughs> kata bang tanya pihak lain noh kita tanya kumpulan syiah oh memang dia akan kata syiah tulah noh jadi bila kita nak pergi ke Yaman mak ayah saya saya nasihatkan baik pihak mak ayah baik pihak madrasah hok paling malang sekali saya saya terkilan sekali pihak madrasah yang dia orang tak tahu paleko pun tentang Yamak, oh dia tahu pelajar. Alasan, ini keturunan Nabi. Alasan, ni wali-wali. Macam-macam. Sedangkan dia tak tahu apa fikrah. Ini satu tindakan yang kita kira tak amanah pihak madrasah. Tak, menyebabkan anak-anak dia tak tahu pah ke mana. Tak, anak-anak pelajar ni. Jadi, hati-hati. Ibu bapa kadang-kadang mereka percaya bulat-bulat ke pihak madrasah. Tak, oh ini pihak madrasah atau ke sini, atau ke sini. Faham? Jadi hati-hati kita kata Siapa-siapa yang nak hantar pelajar Pastikan dia uh, Kena kenal pasti tempat pengajian tu Betul-betul mengikut aliran sunnah tak? Yang tidak menyeleweng daripada Ahli sunnah jemaah Deh, Banyak tempat Deh, Di Amal ni banyak tempat tak? Uh, bukan hanya di Harumau sahaja Bukan hanya di Tarim sahaja tempat ngaji ni. Deh. Jadi itu nasihat kita Mana-mana mak ayah Ataupun pihak marasah yang nak hantar pelajar dia kena pastikan dulu tak ha, apa tengoklah dari mana dari siapa yang kita nak ambil uh, ilmu ni tak dari siapa kita nak ambil ilmu wallah wala boleh so, ada hmm. boleh maaf kalau ada yang dah disebut cuba ada ada ke ulama dari Tarim sendiri yang berkaitan budaya kuburiyat di Yaman Okey. Tadi yang kita sebut dah tadi, Syekh Ali Bukair. Dia ni duduk berapa kilometer dari Darul Safa? Dekat sangatlah. Ha. 10 minit naik motor. ha, 10 minit. Jauh kau 10 minit. Oh. 10 minit motor. Maknanya dia duduk di Pekan Tarim. Syekh Ali Bukair ni salah seorang mufti Hadramaut. Mufti mazhab Syafi'i. Dia mufti dalam mazhab Syafi'i. Maknanya orang alim ha. jadi rujukan. Ya, dia, dia, dia mazhab Syafi'i. Ha, dia bukan Wahabi. Kita kita sebut. Ha. Ha, tapi geng-geng ni nisbah dia uh, apa ni wahabi dan sebagainya kita kata ini salah seorang ulama yang kita rujuk dalam isu hadrah Dan saya sendiri pernah terlibat dengan uh, abang mas ini termasuk Al Fadil Saadli kita pernah bawa Syekh Ali Bukai ni ke, ke Malaysia dulu. Hmm. Tahun 2001 ataupun 2002 saya ingatlah. Tu awal-awal dulu. Ha, kita pernah bawa dia raung Malaysia ni untuk cerita tentang masa ni orang tak kenal lagi Habib. Ha, dia baru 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 nak baru nak turun eh masa ni. Benar. Baru nak terubik, baru nak <laughs> muncul. Ah, ha. ha. kita bawa yang bertanggungjawab bawa Al-Fadhil Ustaz Khalid Anak tunggu jadi. <laughs> yang bawa yang ramu di Malaysia. Cerita pergi ke pondok-pondok, pergi ke pusat pengajian termasuk kalau di Terengganu. Di mana UNIZA ke mana kita pergi bawa cerita tentang ah uh, benda ni. Bukan kita nak peruduh tapi kita nak cerita benda yang sebenar sebab masa tu masyarakat tak tahu berlakulah apa yang berlaku hari ini tak ah, secara orang kata besar-besaran berhijrah kan. siapa so, ada yang sanggup jual segala harta benda di sini pindah ke nak mati di harga ah. ada begitu semua sebab apa ni tak ada melalui kerana fikrah tak kerana orang kata da'ayah-da'ayah yang yang disebut hmm. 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 Ah. Oh tanda, letak tanda soal belakang jadi soalan. <laughs> <laughs> Kalau kita guna media perdana, ATM atau uh, Al-Hijrah Anjur Forum supaya masyarakat membuka dan faham betapa bahayanya amalan buruk. Allah, tu memang kita sokong sangat-sangat. Tak, dua ratus peratus kita sokong. Sekiranya pihak kerajaan, pihak uh, apa ni orang kata, uh, media perdana ni boleh anjurkan. Panggil Habib Habib Habshi tadi mari pun tak ada hak. Tak? kita nak penjelasan kita nak ha fakta berdasarkan agama ni muzakarah pun tak ada hak sebab ni isu ni dah makin besar dia melibatkan boleh kata seluruh uh, umat Islam di Malaysia nak ha jadi memang itu kalaulah ada orang yang boleh anjurkan. tapi bukan lah. Oh, yang layaknya betul, betul cakap ustaz Adli ke tak Prof Basri ke tak situ ha insyaallah kita boleh sokong dari belakang supaya ini boleh dilakukan supaya orang faham. Masyarakat Malaysia ni tak faham. Percayalah. Keluarga-keluarga dekat saya pun tak faham. Dia hanya tahu hari Umar ni tu saya. Ada hari Umar ni uh, ahli baik. Ha nah, tu je dia, dia faham. Ya tak. Ada tak ya? soalan ni kalau ikut sini terlain sikit. Hukum hmm. seorang yang menyebutkan diri mencari di mana kubu kubur para alim ulama. Kemudian dipromosi kepada orang ramai untuk pakai-pakai ujar <coughs> macam buat package kan. Ta, kita tanya dia sepatutnya ada ke uh, anjuran ataupun arahan agama suruh gitu suruh cari kubur suruh dia tidak, tidak tidak tak ada satu pun anjuran daripada agama ni dak menganjurkan supaya kita bersungguh pergi cari kubur dia hak yang nabi suruh kita ni cari ulama hak hidup lagi untuk tujuan belajar ha bukan pergi cari kubur dak itu tak ada anjuran kita tu ha ha yang terbaik kita dengan para ulama ni interaksi kita dengan ulama ketika dia hidup cari ilmu dia tak, kita faham para ulama ni ada berkat dia kat mana di kubur dia dak ha jasad batang tubuh dia dak tapi berkat dia pada ilmu dia tak, pada ilmu ini benda yang patut kita kena faham ni dak masa ulama tu hidup kita dok kita dak dak pergi cari dia hang mati kan baru kita pergi ngatik kubur dia apa Sari. apa manfaat dia tak Sari. masa hidup ni kita kena cari pergi cari menuntut ambil ilmu dengan dia di situ keberkatan kita kata boleh jadi itulah rasa sekadar tu aku tak hmm? ada lagi <laughs> ha, jadi baiklah kita pergi ke kesimpulan lah tak ah ha? kesimpulan akhir saya dari tiga bab yang kita bincang pada pagi ni Uh, ini uh, kita tidak nak menuduh mana-mana kumpulan kalau ada yang terasa kita minta maaf tak? ha, sekiranya ada benda yang boleh kita bincang bersama di pihak yang bersetuju ataupun pihak yang tidak bersetuju insyaAllah kita mengalu-alukan perbincangan tak? supaya kita boleh mencari kebenaran tak? bukan kita nak taksuk mana-mana kumpulan mana-mana tokoh tidak tetapi kita hanya berpegang dengan uh, ajaran yang benar sahaja itu hasrat kita jadi sekali lagi saya minta maaf lah sekiranya ada salah silap uh, terpetik nama ataupun a uh, kata tercak, uh, terkasar bahasa dalam ucapan-ucapan uh, saya hanya menyampaikan apa yang saya tahu dah berdasarkan pengalaman dan berdasarkan ilmu yang sedikit yang diterima semasa sepanjang belajar di Yaman dulu dan kita berhubung dengan para ulama yang membincangkan khusus tentang isu uh, al-kuburiyah di sini Ini sahaja Sekarang sekadar itulah wallahu alam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wa